Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan penyakit TB dalam negara masih dalam kawalan dan menasihatkan orang ramai tidak menjadi panik dengan laporan tular mengenai kenaikan kes penyakit berjangkit itu. Perkara itu dijelaskan menterinya Dr. Zaliha Mustafa selepas diajukan isu tular laporan penularan wabak TB di beberapa kawasan sekitar ibu negara. Apapun bahagian KA ataupun public health tengah melihat tentang isu ini dan kita tak naklah maksudnya perkara yang tidak benar itu disebar-sebarkan sebab kita tak nak supaya nanti public jadi panik ya. Sebab TB itu memang ada. Cuma dia dalam kawalan. Dalam masa sama, beliau turut menyarankan orang ramai sekiranya berdepan tanda penyakit TB seperti batuk yang berpanjangan untuk berjumpa doktor bagi mendapat kerawatan. Tambahnya lagi, orang ramai boleh merujuk jumlah kes semasa membabitkan penyakit TB menerusi aplikasi MySejahtera. Sejak dua hari lalu, tular mengenai laporan penularan wabak TB di sekitar kawasan Ceras yang direkodkan sejak 11 November lalu. Kebanyakan kawasan yang disenaraikan merekodkan 15 kes ke atas.